hari ini tadi kita dah berkongsi kegembiraan dengan rakan-rakan Akademi YouTuber. Salah seorang moderator, Ayu, telah mendapat Johan dalam bina bahan PDPC kreatif dalam talian sekolah-sekolah KPM Negeri Perak 2020. Jadi dengan masa yang ada ini secara live, saya ingin ucapkan ribuan tahniah kepada Miss Ain. Kalau siapa yang selalu tengok kepada Miss Ain, call me Miss Ain channel, saya ucapkan ribuan tahniah kepada Miss Ain kerana berjaya mendapat Johan dalam pertandingan ini. So saya harap apa yang telah Miss Ain lakukan, apa yang telah Miss Ain capai ini memberikan kita dorongan, memberikan kita satu semangat supaya kita terus, saya sendiri khasnya dan rakan-rakan semua terus menyumbang ke dalam untuk PDPC content, rakan-rakan guru dan juga murid-murid khasnya. Okay, tahniah Miss Ain.